Tuan-tuan dan puan-puan, kita telah selamat mendarat di lapangan terbang antarabangsa KL. Bagi tujuan keselamatan, anda dikehendaki berada di tempat duduk sehingga isyarat pasangkan tali pinggan keledar dipadamkan dan pesawat berhenti sepenuhnya. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas, pastikan semua barang kepunyaan anda telah diambil. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas isyarat pasangkan tali pinggan keledar dipadamkan. Waktu tempatan sekarang adalah jam 2 petang dan cuaca dilaporkan baik. Kepada semua pelawat, kami ucapkan selamat datang ke Malaysia dan pastikan anda menikmati penginapan anda di 14 negeri di Malaysia dengan keunikan dan kepelbagaian lambang yang menarik. Dan kepada warga negara, selamat pulang ke tanah air. TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera penonton Didik TV KPM. Anda sedang menonton slot tahap 2 di Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Hari ini mata pelajaran kita ialah mata pelajaran sejarah topik tahun 6. Tapi agak-agaknya apakah tajuk kita pada hari ini? Sebelum itu, jom kita berkenalan dengan guru kita pada hari ini. Baiklah murid-murid, sebelum kita pergi kepada guru kita hari ini kita dibantu oleh juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Fikri Nizam dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor, Shah Alam, Selangor. Murid-murid di rumah, diharapkan semuanya sudah bersedia dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Jom, kita nak persilakan dari SK Putrajaya Presi 18-1, Cikgu Wan Akmal. Apa khabar, Cikgu? Alhamdulillah, sihat. Nisa, apa khabar? Saya sihat dan bersemangat. Terima kasih. Selamat datang ke Didik TV KPM. Hari ini, Cikgu, saya ada dengar Cikgu ada sebutkan tentang 14 negeri di Malaysia. Apa kaitan dengan tajuk kita, Cikgu? Okey Nisa, terlebih dahulu assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua Nisa dan juga anak-anak murid yang sedang menonton secara di dalam talian dan juga yang menonton kita di rumah Nisa. Okey, terlebih dahulu izinkan saya kenalkan diri saya. Baik. Saya Cikgu Muhammad Akmal atau boleh dipanggil Cikgu AA sahaja. Cikgu AA. Baik, Cikgu. Okey, tajuk kita hari ini, Cikgu. Okey, tajuk kita hari ini adalah sejarah tahun 6 iaitu lambang-lambang negeri di Malaysia. Iaitu di bawah unit 2 negeri-negeri di Malaysia sebenarnya, Nisa. Baiklah, nampaknya dah tak sabar-sabar murid-murid di rumah nak belajar bersama-sama dengan kita. Tetapi Cikgu, siapa yang ada bersama dengan kita pada hari ini? Okey, memandangkan topik kita hari ini adalah berkaitan dengan negeri-negeri di Malaysia. Baik. Jadi saya tampilkan 4 orang anak murid di dalam talian yang bersama dengan kita pada hari ini mewakili 4 negeri di Malaysia sebenarnya. Jom Cikgu, kita berkenalan dengan mereka. Boleh. Jadi saya kenalkan terlebih dahulu anak murid kita yang pertama adalah Nur Kasih Khaira binti Kamri dari Sekolah Kebangsaan Majlis Islam Sarawak Sibu, Sibu Sarawak. Hai Kasih dari Sibu Sarawak. Okey, dan seterusnya kita ada Muhammad Adib Haras dari Sekolah Kebangsaan Seberang Jaya, Seberang Jaya Pulau Pinang. Hai Adib Haras. Dari Penang. Ya, dari Pulau Pinang. Dan seterusnya kita ada anak murid kita yang ketiga, Sega bertanjak hari ini Nisa. Kita ada Muhammad Akif dari Sekolah Kebangsaan Tanah Merah 2, Tanah Merah Kelantan. Hai Akif, selamat datang. Dan satu lagi bunga yang setia menanti, kita ada Sherin Noraudah dari Sekolah Kebangsaan Datuk Naning Melaka. Hai Sherin dari Melaka. Wah, nampaknya kita telah diwakili oleh murid-murid dari pelbagai negeri. Saya pula Cikgu, saya dari Pahang. Mewakili Pantai Timur. Okeylah, itu sebab saya pun dari utara. Jadi saya berasal dari Kedah. Jadi kita ada 6 negeri lah secara keseluruhannya hari ini. Betul tu. Jom Cikgu, kita nak belajar apa hari ini? Okay, jadi Nisa, manakah tajuk kita adalah
negeri-negeri di Malaysia, itu lambang-lambang negeri di Malaysia, kita pergi kepada standard pembelajaran kita terlebih dahulu, Nisa. Baiklah, pada hari ini, apa yang akan kita belajar adalah yang pertama, menyenaraikan ibu negeri dan bandar diraja. Okey, seterusnya, standard pembelajaran 10.2.4 adalah menjelaskan bendera, lagu dan jata sebagai lambang negeri. Baik. Dan elemen K yang bakal kita belajar hari ini, iaitu K10.2.6 adalah menjelaskan kepentingan menghormati lambang negeri. Baik. Jadi inilah tiga intipati yang bakal kita kongsikan dan belajar bersama pada hari ini, Nisa. Baik, cikgu. Okey, dan Nisa, jika di awal tadi Nisa ada tanya saya, betul? Betul. Nisa ada dengar tentang 14 negeri dan sebagainya. Jadi sebenarnya Malaysia merupakan sebuah negara yang terdiri daripada 13 negeri dan satu wilayah persekutuan. Jadi kalau kita tengok lambang negeri kita di Malaysia tu, kita ada 14 jalur pada jalur gemilang kita. Dan juga 14 bucu pada bintang yang melambangkan 14 negeri di Malaysia sebenarnya. Baik. Jadi inilah lambang-lambang yang bakal kita kupas dan bakal kita belajar pada hari ini. Cuma kita tidak belajar tentang Malaysia hari ini, sebaliknya tentang negeri-negeri di Malaysia, Nisa. Wah, saya kira murid-murid di rumah semua dah bersedia. Tak sabar-sabar nak belajar. Nampaknya mereka dah bersedia. Murid-murid dari Google Meet, adakah anda sudah bersedia? Kalau dah bersedia, boleh tak bagi Kak Nisa macam ni? Double thumbs up! Wah, semua dah bersedia nampaknya. Tetapi sebelum itu, jom kita rehat seketika. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM bagi mata pelajaran sejarah topik tahun 6 bersama dengan Cikgu Wan Akmal ataupun dikenali sebagai Cikgu AA. Jom kita nak mulakan kelas kita hari ini. Silakan Cikgu. Okey, baiklah Nisa, sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini, suka untuk saya ingatkan kepada anak-anak murid saya yang berada di dalam talian mahupun yang sedang menonton di televisyen untuk sediakan buku teks. Baik. Pastikan anda sediakan bersama-sama buku teks sejarah tahun 6, buku catatan dan juga alat tulis. Maknanya kalau semua dah ada, semua dah lengkap, maknanya kita dah bersedia untuk belajar, Nisa. Baik, cikgu. Jom kita mulakan. Okey, baiklah. Kita pergi kepada yang pertama, iaitu menyenaraikan ibu negeri dan juga bandar diraja. Malaysia, sebagaimana yang saya nyatakan di awal di awal siaran sebentar tadi, mempunyai 13 negeri dan juga satu wilayah persekutuan. Baik. Yang mana sekarang wilayah persekutuan itu kita bahagikan kepada tiga. Kita ada wilayah persekutuan Kuala Lumpur, wilayah persekutuan Putrajaya dan juga wilayah persekutuan Labuan. Dan setiap negeri, 13 negeri di Malaysia ini sebenarnya mempunyai ibu negerinya yang tersendiri. Jadi ibu negeri ini apa sebenarnya, Nisa? Okey, mungkin Nisa pun tertanya-tanya, sama cikgu, seperti yang sedang menonton kita barangkali. Okey, ibu negeri merupakan pusat pentadbiran kepada sesebuah negeri. Okey, bandar utama yang menjadi pusat pentadbiran kepada sesebuah negeri sebenarnya, yang mana ibu negeri ini adalah sebuah daerah ataupun bandar yang berkembang disebabkan oleh pembangunan pentadbiran dan mempunyai institusi-institusi asas ataupun kemudahan-kemudahan asas seperti institusi pendidikan dan merupakan salah satu bandar ataupun daerah yang mempunyai peluang pekerjaan yang lebih luas. Itu adalah ibu negeri. Dan yang kedua, kita ada bandar diraja. Bandar diraja, cikgu? Betul, Nisa. Okey, bandar diraja ini merupakan bandar kedua terpenting selepas daripada ibu negeri sebenarnya. Dan bandar diraja merupakan daerah yang mana kebiasaannya dibina istana untuk sultan ataupun raja bersemayam. Wow. Jadi
ada dalam ada juga negeri-negeri di Malaysia yang istana sultan ataupun istana raja ini terdapat di ibu negeri, dan ada juga negeri yang istana ini tidak dibina di ibu negeri, sebaliknya dibina di bandar-bandar lain ataupun daerah-daerah lain, dan atas faktor itulah bandar-bandar ini diangkat menjadi bandar diraja sebenarnya. Barulah saya faham, cikgu. Saya ada soalan, adakah setiap negeri di Malaysia mempunyai bandar diraja, cikgu? Okay, sebenarnya tidak semua negeri di Malaysia mempunyai bandar diraja. Kenapa? Sebab tak semua negeri di Malaysia ada sultan dan raja. Jadi negeri-negeri yang tidak mempunyai sultan dan raja ini sebenarnya tidak mempunyai bandar diraja. Okey, jadi serasa untuk memahami ataupun mengetahui negeri mana yang ada bandar diraja dan tidak ada bandar diraja, mungkin serasa lebih molek saya tanyakan kepada anak-anak murid saya untuk kongsikan bersama dengan kita pada hari ini. Boleh. Silakan, cikgu. Jadi di sebelah kiri saya ada peta Malaysia yang sudah saya labelkan A sehingga M. Baik. Jadi mungkin saya boleh minta mana-mana anak murid saya untuk jelaskan mengenai negeri A. Kongsikan kepada saya, kepada cikgu dan juga rakan-rakan di rumah berkaitan negeri yang dilabelkan A. Ada yang nak cuba? Boleh angkat tangan. Akif nak cuba, cikgu. Silakan. Okey, silakan Akif. Boleh Akif namakan negeri A ni, Akif? A ialah negeri Perlis. A ialah negeri Perlis. Okey, betul. Ini adalah negeri Perlis yang terletak di utara Semenanjung. Dan mungkin Akif boleh namakan ibu negeri bagi negeri Perlis ni, Akif? Ibu negeri bagi negeri Perlis ialah Kangar. Kangar. Perlis ada bandar diraja tak, Akif? Ada, cikgu. Okey, mungkin Akif boleh kongsikan apa nama bandar diraja bagi negeri Perlis? Bandar diraja bagi negeri Perlis ialah Arau. Okey, Arau. Bagus, Akif. Tahniah. Okey, betul ya. Sebabnya negeri Perlis, ibu negerinya adalah Kangar dan bandar dirajanya adalah Arau. Okey, seterusnya kita pergi kepada negeri yang kedua. Negeri B. Okey, siapa nak kongsikan dengan cikgu dan rakan-rakan di rumah negeri B? Ada murid yang nak cuba, boleh angkat tangan. Ya, Kasih angkat tangan, cikgu. Silakan, Kasih. Okey, silakan Kasih. Namakan negeri B ini, Kasih. B ialah negeri Perak. B ialah negeri Perak. Yakin ke, Kasih, negeri Perak? Yakin, cikgu. Okey, betul. Ini adalah negeri Perak. Negeri Perak, ibu negerinya apa, Kasih? Ibu negeri Perak ialah Ipoh. Ipoh. Perak ada bandar diraja tak, Kasih? Ada, cikgu. Okey, Kasih boleh kongsikan apa nama bandar diraja bagi negeri Perak? Bandar diraja bagi negeri Perak ialah Kuala Kangsar. Kuala Kangsar. Bagus, betul. Kasih. Betul. Inilah yang saya nyatakan tadi. Ibu negeri dan bandar diraja adalah bandar yang berbeza. Sama seperti negeri Perak. Seterusnya kita pergi ke negeri yang seterusnya. Negeri C. Di mana negeri C? Kita pergi ke Pantai Timur. Okey, negeri C. Siapa yang nak kongsikan dengan kita? Nampaknya Syirin angkat tangan. Silakan. Okey, silakan Syirin. Namakan negeri C ni, Syirin. Nama negeri C ialah negeri Terengganu. Negeri Terengganu. Okey, Syirin boleh kongsikan ibu negeri bagi negeri Terengganu? Ibu negeri bagi negeri Terengganu ialah Kuala Terengganu. Kuala Terengganu. Terengganu ni ada bandar diraja tak, Syirin? Tidak, cikgu. Tidak. Okey, betul ya. Terengganu tidak mempunyai bandar diraja. Yeah. Jadi ibu negeri bagi negeri Terengganu ialah Kuala Terengganu. Kalau kita biasa ke Terengganu, sebenarnya istana untuk negeri Terengganu terletak di Kuala Terengganu juga. Sebab itulah dia tidak mempunyai bandar diraja sebenarnya. Okey, negeri yang seterusnya, negeri D. Nun jauh di selatan. Ada nak cuba? Okay. Silakan Haras. Adik. Silakan. Negeri D adalah negeri Johor. Negeri Johor. Okey, Adib. Boleh Adib namakan ibu negeri bagi negeri Johor? Ibu negeri bagi negeri Johor adalah Johor Bahru. Johor Bahru. Jadi Johor ada bandar diraja tak, Adib? Ada. Ada. Okey, Adib boleh kongsikan apa nama bandar diraja bagi negeri Johor?
Bandar diraja bagi negeri Johor adalah Bandar Maharani. Bandar Maharani. Okey Nisa, sebenarnya Bandar Maharani ini terletak di daerah Muar sebenarnya. Yeah. Cuma Bandar Maharani ini telah dimasyhurkan sebagai bandar diraja sebenarnya. Okey, kita pergi kepada negeri yang seterusnya. E. Jadi untuk ini saya rasa saya nak tanya Akif. Akif. Boleh kongsikan? Okay, Akif, apa nama negeri E ni Akif? E ialah negeri Kelantan, tempat kelahiran saya. Dia sambung, dia tambah. Negeri Kelantan, tempat kelahiran Akif. Jadi kita tengoklah Akif ni kenal ke tidak negeri kelahiran dia ni. Jadi Akif boleh namakan ibu negeri bagi negeri Kelantan, Akif. Ibu negeri bagi negeri Kelantan ialah Kota Baru. Kota Baru. Kelantan ada bandar diraja tak, Akif? Tiada, cikgu. Tiada. Yeah. Okey, bagus. Tahniah, Akif. Jadi kita bergerak ke negeri yang seterusnya, F. Nun jauh di seberang laut. Okey, F. Mungkin Kasih boleh kongsikan dengan cikgu dan rakan-rakan di rumah Kasih. Silakan. Negeri F ini. Itu ialah negeri Sarawak, tempat kelahiran saya. Negeri Sarawak, tempat kelahiran Kasih. Kalau kita tengok baju Kasih hari ini pun kita dah tahu Kasih ni datang dari Sarawak. Okey, Sarawak, Kasih, Sarawak. Ibu negeri bagi negeri Sarawak adalah? Ibu negeri bagi negeri Sarawak ialah Kuching. Kuching. Sarawak ada bandar diraja tak, Kasih? Tiada, cikgu. Tiada? Yakin? Yakin. Okey, jadi Sarawak tidak mempunyai bandar diraja dan ibu negerinya adalah Kuching. Okey, jadi kita pergi kepada negeri yang seterusnya, negeri G. Mana G saya? Mana G saya di bawah G? Sini. Okey, negeri G. Sherin boleh kongsikan, Sherin, negeri G? Silakan. Negeri G ialah negeri Melaka. Negeri Melaka. Negeri kelahiran dia, dia cakap. Okey, Sherin, boleh Sherin namakan ibu negeri bagi negeri Melaka, Sherin? Nama ibu negeri bagi negeri Melaka ialah Bandar Melaka. Bandar Melaka. Ini soalan paling saya suka tanya. Melaka ada bandar diraja tak, Sherin? Tiada, cikgu. Tiada. Betul ni, tiada? Betul. Okey. Melaka tidak ada bandar diraja. Baik. Jadi kita pergi kepada negeri yang seterusnya. Negeri H. Negeri okay. H. Adib, kongsikan dengan cikgu dan rakan-rakan. Apa nama negeri H ni, Adib? Negeri H adalah negeri Pulau Pinang, tempat kelahiran saya. Kalau kita dengar Adib cakap, kita terus confirm Adib ni memang dari utara. Okey Adib, boleh Adib namakan ibu negeri bagi negeri Pulau Pinang, Adib? Ibu negeri bagi Pulau Pinang adalah Butterworth. Butterworth. Okey. Pulau Pinang ada bandar diraja tak, Adib? Tiada, cikgu. Tiada. Okey, betul. Bagus. Okey, Nisa, memandangkan mereka dah menjawab dengan betul, ada negeri yang ibu negerinya telah disenaraikan dan ada negeri yang mempunyai bandar diraja dan ada yang tidak mempunyai bandar diraja. Jadi saya nak reward satu bintang setiap seorang. Jadi mata ganjaran kita berupa bendera Malaysia yang juga merupakan lambang sebenarnya. Lambang kepada negara kita. Baik. Okey, saya akan berikan ganjaran untuk setiap murid yang dapat menjawab dengan baik dan berkongsi mengenai negeri kelahiran masing-masing. Seronok Nisa mendengarkan perkongsian mereka, cikgu. Jadi kita dah dengar negeri kelahiran anak-anak murid kita. Mungkin saya nak tanya tentang negeri kelahiran Nisa pula lah. Boleh, cikgu. Tak ada masalah. Negeri kelahiran saya, negeri Pahang, cikgu. Okey, negeri Pahang. Mungkin Nisa boleh kongsikan kepada saya, anak murid dalam talian dan juga anak murid di rumah. Baik. Ibu negeri bagi negeri Pahang, Nisa. Ibu negeri bagi negeri Pahang ialah Kuantan Pahang. Kuantan Pahang. Okey, Nisa. Pahang ada bandar diraja tak? Pahang ada bandar diraja dan bandar diraja negeri Pahang ialah Pekan.
Ya, betul. Okey, bagus. Yeay, Nisa. Ganjaran untuk Nisa. Dan sebagaimana Nisa maklumkan, Nisa berasal dari Pahang. Itu adalah ibu negeri Pahang dan juga bandar diraja negeri Pahang. Saya berasal dari Kedah, Nisa. Jadi Kedah, ibu negeri bagi negeri Kedah adalah Alestar. Dan Kedah juga ada bandar diraja yang mana kita panggil Anak Bukit. Dan uniknya bandar diraja bagi negeri Kedah ni sebenarnya, bandar diraja di negeri Kedah ini sebenarnya terletak dalam daerah ibu negeri tersebut sebenarnya. Cuma dia nak Anak Bukit ini diangkat menjadi bandar diraja kerana di situlah lokasi di mana terbinanya istana sebenarnya. Baiklah, nampaknya murid-murid kita telah tahu informasi dan pengetahuan berkenaan dengan negeri-negeri di Malaysia, ibu negeri dan negeri yang manakah mempunyai bandar diraja. Kita akan berehat seketika. Murid-murid di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Terima kasih murid-murid kerana masih bersama-sama dengan kami di Didik TV KPM. 13 buah negeri di Malaysia dan satu wilayah persekutuan. Pastinya negeri-negeri ini kan cikgu ada lambang-lambangnya tersendiri. Jom kita tanya cikgu AA mengenai lambang-lambang negeri-negeri di Malaysia. Silakan cikgu. Okey, baiklah. Untuk pengetahuan Nisa, anak-anak murid dalam talian dan juga anak-anak murid yang bersama dengan kita pada hari ini, sebenarnya setiap negeri di Malaysia ini ada lambang-lambangnya tersendiri. Baik. Sebagaimana Malaysia, kalau kita bercakap tentang Malaysia, Malaysia juga mempunyai lambang-lambangnya tersendiri. Lambang ni apa sebenarnya? Lambang ni adalah perkara ataupun benda yang mewakili tentang sesuatu. Contoh kalau kita bercakap tentang A ini adalah lambang kepada apa. Contohnya begitulah. Okey, dan setiap negeri di Malaysia mempunyai tiga lambang yang perlu kita tahu, kenal dan hormati sebenarnya. Lambang yang pertama adalah bendera negeri. Yang mana kalau kita boleh lihat, ada contoh-contoh bendera yang dah kita paparkan di sini sebenarnya. Okey, yang kedua adalah jata negeri. Dan yang ketiga adalah lagu negeri. Dan kebiasaannya yang menjadi kekeliruan ni adalah lagu negeri, Nisa. Yang mana tak semua ataupun ada orang yang kurang fasih akan lagu-lagu negeri ini mempunyai tajuk ni yang tersendiri. Tapi sebenarnya setiap lagu negeri di Malaysia ni mempunyai tajuk dia yang tersendiri. Jadi nak tahu tak bendera, jata dan juga lagu-lagu negeri ini? Kalau nak tahu, jom sama-sama kita belajar bersama dengan empat orang anak saya yang berada di dalam talian pada hari ini. Jom, cikgu. Jadi kita pergi kepada kuis kita pada hari ini. Wah. Semua dah sedia nak jawab kuis? Bersedia. Kalau dah sedia, bagi saya 2 thumbs up. Murid-murid di rumah pun boleh turut sama menjawab soalan yang di rumah quiz. Pun boleh jawab sama-sama sebab kita belajar bersama-sama pada hari ini. Okey, kita pergi kepada kuis kita yang pertama. Kelantan. Jadi memandangkan kita ada wakil dari Kelantan ya. Okey, Akif. Boleh Akif Akif dah bersedia nak menjawab soalan? Sudah. Okey, sudah. Akif, untuk negeri Kelantan, benderanya A atau B? B ialah bendera negeri Kelantan. Yakin? Yakin. Pasti? Kalau tak tahu ni, saya tak tahulah sebab Akif ni membesar dan dilahirkan di Kelantan. Jadi kita tengok betul ataupun tidak, bendera negeri Kelantan adalah B tu. Betul. Yeah, okey, bagus Akif. Okey, kita pergi kepada yang seterusnya. Kita dah kenal bendera. Yeah, betul. Kita pergi kepada lambang yang kedua. Lambang yang kedua adalah jata negeri Kelantan. Akif, antara A dengan B, mana satu jata negeri Kelantan, Akif? B ialah jata negeri Kelantan.
B ialah jata negeri Kelantan. Yeah. Betul tak, Nisa? Ha, kita semak, cikgu. Kita semak sama-sama. Betul. Okey, bagus, Akif. Ah, dan saya nyatakan tadi, kita ada tiga lambang bagi setiap negeri. Kita ada bendera, kita dah kenal bendera negeri Kelantan. Kita ada jata negeri, kita dah kenal juga jata negeri Kelantan. Dan saya nak tanya Akif lah. Hmm. Akif, boleh tak kongsikan kepada cikgu, Kak Nisa dan juga rakan-rakan di rumah tajuk lagu bagi lagu negeri Kelantan, Akif? Tajuk lagu negeri bagi negeri Kelantan ialah Selamat Sultan. Selamat Sultan. Betul ni, Akif? Betul. Akif hafal tak lagu Selamat Sultan ni? Hafal. Ah, bagus. Sebagai rakyat, kita kena hafal ya. Okey, betul ya, Nisa. Sebentar tadi, tajuk lagu yang diberikan oleh Akif. Jadi mungkin Nisa boleh reward Akif dengan satu bendera. Ganjaran. Baik, satu bendera untuk Akif. Okey, tahniah. Kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Melaka. Mana anak Sidin Melaka tadi? Sherin Nur Rauda ataupun Sherin. Okey, Sherin, antara A dan B, mana satu bendera negeri Melaka? Bendera bagi negeri Melaka ialah A. A, bendera negeri Melaka. Betul? Kita semak jawapannya. Mari kita semak jawapan dia. Betul. Okey, kita dah tahu bendera negeri Melaka. Kita pergi kepada yang kedua. Jata negeri Melaka. A atau B? Jata bagi negeri Melaka ialah B. B. Okey, kalau B itu Melaka, A itu jata negeri mana agaknya, Sherin? Jata A ialah jata bagi negeri Sembilan. Betul. Yeah. Okey, bagus. Tahniah, Sherin. Dan Sherin boleh kongsikan kepada cikgu dan rakan-rakan di rumah tajuk lagu negeri bagi negeri Melaka, Sherin. Tajuk lagu negeri bagi negeri Melaka ialah Melaka Maju Jaya. Melaka Maju Jaya. Maka Maju Jayalah seluruh rakyat Melaka. Okey, tahniah, Sherin. Jadi Nisa, satu ganjaran untuk Sherin. Satu ganjaran untuk Sherin. Baik. Okey, cikgu. Okay, kita pergi kepada negeri yang ketiga. Sarawak. Okey, jadi manakah kita ada wakil juga dari Sarawak? Betul. Okey, kasih kongsikan kepada cikgu dan rakan-rakan di rumah, mana satu bendera negeri Sarawak? A ke B bendera negeri Sarawak ni? B ialah bendera negeri Sarawak. Betul ke? Betul. Okey, jadi kita semak ya, Nisa. Kita lihat. Betul. Jadi kita pergi kepada lambang yang kedua, iaitu jata negeri Sarawak. Okey, A atau B jata negeri Sarawak, Kasih? B ialah jata negeri Sarawak. Okey, Kasih. Kenapa Kasih cakap B ni jata negeri Sarawak? Apa elemen paling penting yang menunjukkan bahawa jata ni adalah jata negeri Sarawak, Kasih? Burung kenyalang, cikgu. Burung kenyalang. Betul, Kasih. Jadi kita tengok betul atau tidak? Betul. Tahniah. B adalah jata negeri Sarawak. Dan mungkin Kasih juga boleh kongsikan tajuk lagu negeri bagi negeri Sarawak, Kasih. Tajuk lagu bagi negeri Sarawak ialah Ibu Pertiwiku. Ibu Pertiwiku. Kasih hafal tak lagu Ibu Pertiwiku, Kasih? Hafal. Bagus, Kasih. Okey, jadi betul ya, Nisa. Yeah. Tajuk lagu negeri bagi negeri Sarawak adalah Ibu Pertiwiku. Jadi satu ganjaran untuk Kasih. Baik, cikgu. Ada anak teruna saya yang dekat bawah tu dah tak sabar-sabar dah nak jawab tu. Tak aci ni, asyik orang lain je. Saya kena jawab juga. Yeah. Okey, Adib. Pulau Pinang, Adib. Adib, kongsikan kepada cikgu, Kak Nisa dan juga rakan-rakan di rumah, A atau B bendera Pulau Pinang, Adib? Bendera Pulau Pinang adalah A. Bendera Pulau Pinang adalah A. Betul ke? Kita semak, cikgu. Betul. Kita semak. Dia yakin. Jadi kita tengok betul ataupun tidak. Betul. Betul, Adib. Okey. Dan seterusnya, lambang kedua. Jata negeri Pulau Pinang, Adib. A atau B? Jata negeri Pulau Pinang adalah B. B? B. Betul atau salah?
Betul. Tanya. Dan Adib juga boleh kongsikan kepada cikgu dan rakan-rakan di rumah tajuk lagu negeri bagi negeri Pulau Pinang, Adib. Tajuk lagu negeri untuk Pulau Pinang adalah untuk negeri kita. Untuk negeri kita. Betul, Adib? Betul. Okey, bagus, Adib. Tanya. Satu ganjaran untuk Adib. Ganjaran untuk Adib. Tanya. Okay, kita ada soalan seterusnya. Boleh, cikgu. Silakan, cikgu. Negeri Sembilan. Ada anak murid saya yang berada dalam talian ataupun yang di rumah tu saya nampak ramai tu tengah angkat tangan nak cuba menjawab tu. Jadi siapa nak cuba jawab soalan ini? Ada nak cuba boleh angkat tangan. Negeri Sembilan. Mana satukah bendera? Silakan, Adib. Silakan. Adib angkat tangan. Adib, mana satu bendera Negeri Sembilan? A atau B? Bendera Negeri Sembilan adalah A. A. Betul ke? Kita semak, cikgu. Betul. Okey, lambang kedua bagi Negeri Sembilan adalah jata Negeri Sembilan. A atau B? Oh, ini tadi rakan dia dah kongsikan. Ya. Jata Negeri Sembilan adalah B. B, betul. Ha, ini jawapan bocor ni. Sebab tadi Sherin dah kongsikan sebenarnya. Betul. Okay, tanya Adib. Dan mungkin Adib boleh kongsikan juga lagu negeri bagi Negeri Sembilan. Kita tengok orang Pulau Pinang tahu tak tajuk lagu negeri Sembilan ni. Apa tajuk lagu Negeri Sembilan ni, Adib? Tajuk lagu Negeri Sembilan adalah Berkatlah Yang Di Pertuan Besar. Berkatlah Yang Di Pertuan Besar. Siapa yang Di Pertuan Besar? Yang Di Pertuan Besar ini adalah pentadbir lah, ataupun raja. Cumanya di Negeri Sembilan, kita tak gelarkan raja ataupun sultan sebagai raja dan sultan. Kita gelarkan sebagai Yang Di Pertuan Besar sebenarnya. Okey. Negeri seterusnya, negeri kelahiran saya. Kita tengok siapa yang nak kongsikan berkaitan lambang-lambang bagi negeri Kedah ni. Ada nak cuba? Kasih nak cuba. Silakan Kasih. A atau B bendera negeri Kedah, Kasih? B ialah bendera negeri Kedah. B ialah bendera negeri Kedah. Kasih pernah pergi Kedah tak, Kasih? Pernah. Wah. Saya difahamkan, Nisa, kampung Kasih di sebelah ibunya adalah di Kedah. Wah, Kedah dan Sarawak. Ya. Okey. B ialah bendera negeri Sarawak. Tahniah Kasih, betul. Jadi kita tengok Kasih dah tahu bendera, dia kenal ataupun tidak. Lambang kedua itu jata bagi negeri Kedah. A atau B, jata negeri Kedah, Kasih? A ialah jata negeri Kedah. A ialah jata negeri Kedah. Cara paling mudah nak kenal tu jata negeri Kedah macam mana? Kita nampak apa yang ada dekat situ adalah tangkai padi. Setelah Kedah terkenal dengan julukan negeri jelapang padi. Okey, Kasih kongsikan kepada cikgu, Kak Nisa, rakan-rakan di rumah tajuk lagu negeri bagi negeri Kedah, Kasih. Tajuk lagu bagi negeri Kedah ialah Allah Selamatkan Sultan Mahkota. Allah Selamatkan Sultan Mahkota. Okey, tahniah Kasih, betul ya. Itulah lagu yang saya nyanyi dari kecil sampai ke besar masa di sekolah dulu, Nisa. Okey, jadi tadi Adib dah jawab, betul? Kasih dah jawab. Kita bagi ganjaran satu untuk ganjaran. Adib, satu untuk Kasih. Baik. Dah dapat 3 mata ganjaran murid-murid kita ni. Ya. Kita tengok Sherin dengan Akif pula lepas ni. Silakan, cikgu. Okey, negeri yang seterusnya, Selangor. Siapa nak kongsikan dengan cikgu dan rakan-rakan di rumah berkaitan negeri Selangor? Silakan. Okey, Sherin. Laju Sherin angkat tangan. Saya. Okey, silakan Sherin. Bendera negeri Selangor A atau B? Bendera negeri Selangor ialah A. A ialah bendera negeri Selangor. Kita semak. Betul atau tidak? Betul. Bagus. Okey, kita pergi kepada lambang kedua ni, saya. Lambang kedua bagi negeri Selangor adalah jata negeri Selangor. Mana satu jata negeri Selangor ni, Sherin? A ke B? Jata bagi negeri Selangor ialah A. A ialah jata bagi negeri Selangor. Mudah sebenarnya nak kenal pasti jata negeri ni sebab kebanyakan jata negeri yang ada di Malaysia, dia ada tulisan melambangkan negeri tersebut sebenarnya. Betul. Sama ada dalam tulisan Rumi atau tulisan Jawi. Jadi kita nak kenal pasti lebih mudahlah sebenarnya. Macam Selangor jelas dan nyata. Selangor dia dah tulis di situ. Betul. Jadi ganjaran untuk Sherin? Satu lagi. Baik, ada satu lambang lagi. Okay. Sherin, boleh Sherin kongsikan
dengan cikgu dan rakan-rakan di rumah tajuk lagu Pagi Negeri Selangor ni. Lagu negeri bagi negeri Selangor ialah Duli Yang Maha Mulia. Duli Yang Maha Mulia. Bagus, Syirin. Jadi kita berikan ganjaran kepada Syirin. Tahniah. Okey, dan kita pergi kepada yang seterusnya. Nun jauh di Malaysia Timur. Kita ada Sabah. Jadi siapa yang belum jawab tadi? Akif. Silakan Akif. Mungkin Akif boleh kongsikan bendera negeri Sabah A atau B? A ialah bendera negeri Sabah. A ialah bendera negeri Sabah. Betul ke Akif? Ha, kita semak cikgu. Betul. Kita semak ya. Dah nervous dah muka Akif tu. Betul. A ialah bendera negeri Sabah. Dan kita pergi kepada lambang kedua untuk negeri Sabah, iaitu jata negeri Sabah. A atau B, jata negeri Sabah? Ini pun mudah juga. B ialah jata negeri Sabah. B ialah jata bagi negeri Sabah. Mudah sebagaimana yang saya nyatakan sebentar tadi. Yang mana kebanyakan jata negeri ini, dia mempunyai tulisan negeri nama tersebut. Negeri. Nama negeri tersebut. Wow. Jadi mudah untuk kita kenal pasti. Dan adik Akif, kongsikan kepada cikgu sebelum cikgu bagi ganjaran dekat awak. Betul. Tajuk lagu bagi lagu negeri Sabah. Tajuk lagu bagi negeri Sabah ialah Sabah Tanah Airku. Sabah Tanah Airku. Awak cakap orang Kelantan tadi, kenapa Sabah Tanah Airku pula? Orang Kelantan ke orang Sabah ni? Tajuk lagu ya, Akif. Tajuk lagu Sabah adalah Sabah Tanah Airku ni. Okey, betul. Betul. Tahniah Akif. Jadi, satu ganjaran untuk Akif. Tahniah. Okey, tadi kita dah kenal pasti berkaitan dengan 8 negeri Nisa. Dan kita ada 13 negeri. Betul. Sebagaimana yang saya paparkan di depan ni, kita ada bendera-bendera yang melambangkan, iaitu lambang pertama bagi setiap negeri. Baik. Nisa dah belajar dengan saya kan? Ya. Jadi saya nak uji Nisa boleh? Alamak, saya cuba cikgu. Jadi kalau betul saya bagi ganjaran, kalau tak betul nak hukuman? Tak nak cikgu, saya nak sama-sama belajar. Okey Nisa, kita tak adalah susah-susah. Jadi saya nak Nisa pilih je sebenarnya. Okey, saya pilih yang ini cikgu. Okey, yang mungkin paling... Nisa boleh tunjukkan. Ini dia. Apa ni? Oh. Okey, sekejap. Muka seronok ya. Muka Nisa seronok sebenarnya dapat bendera tu. Mungkin kita boleh tanya Nisa. Baik. Kenapa Nisa seronok sangat dapat bendera tu Nisa? Saya seronok sebab inilah bendera negeri kelahiran saya, iaitu Negeri Pahang. Okey, betul tak bendera Negeri Pahang? Betul ke murid-murid? Okey, betul. Tahniah Nisa. Jadi saya ada 3 lagi. Yang ni saya tak nak Nisa cabut. Okey, boleh. Tapi saya nak angkat dan Nisa teka bendera negeri ni. Okay. Boleh? Boleh saya cuba, cikgu? Dah bersedia? Saya bersedia. Murid-murid di rumah bantu Nisa. Okey, murid-murid di rumah boleh jawab sama. Kita ada bendera yang seterusnya. Oh, okey. Kita lihat warnanya. Apa yang ada pada bendera tersebut? Okey, cikgu, jawapan saya ini adalah bendera negeri Selangor. Bendera Negeri Selangor? Ya. Betul? Saya yakin. Yakin kenapa muka macam kurang yakin? Saya yakin. Murid-murid di rumah pun membantu Nisa nampaknya. Betul kan? Ya, betul. Ini adalah bendera Negeri Selangor. Okey, jadi kita pergi kepada bendera yang seterusnya. Okey, baik. Saya nak ke utara. Utara? Tanah air. Okey, baik. Jadi kita ada bendera seterusnya. Oh, bendera yang mempunyai juga. Ini bendera dalam Malaysia ya Nisa. Jangan tersalah dengan bendera negara lain. Murid-murid di rumah, apakah jawapannya? Warna dan reka bentuk bendera ini mungkin lebih kurang dengan negara lain, tapi sebenarnya ini bendera dalam negara kita Nisa. Ini namakan negeri ini Nisa. Negeri Perlis. Betul ke? Betul kan murid-murid? Saya yakin. Ya, betul. Ini adalah bendera negeri Perlis. Dan kita ada yang terakhir. Saya dengar Nisa baru balik dari sini. Oh, ya. Okey, Nisa. Mungkin Nisa boleh namakan bendera ini adalah bendera negeri mana, Nisa? Kita kongsikan dengan murid di rumah juga. Mungkin ada yang nak tengok betul-betul. Bendera negeri mana? Jom teka ramai-ramai. Ini adalah bendera negeri kelahiran Akif. Negeri Kelantan. Betul, betul tak? Akif? Betul, Akif?
Okey, betul. Ini adalah bendera negeri Kelantan. Itulah ya. Kita dah tahu serba sedikit tentang lambang-lambang negeri di Malaysia. Yeah. Yang mana sebagaimana yang saya nyatakan tadi, kita ada tiga lambang keseluruhannya, Nisa. Iaitu kita ada yang pertama adalah bendera. Yang kedua kita ada jata negeri. Dan yang ketiga kita ada lagu negeri. Yang mana setiap lagu-lagu negeri di Malaysia mempunyai tajuknya yang tersendiri. Inilah uniknya negara kita, Malaysia. Wah, sungguh menarik. Diharapkan murid-murid di rumah setakat ini dapat mengikuti sesi pembelajaran kita dengan baik. Sebelum itu, jom kita rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Jumpa selepas ini di Didik TV KPM. Kalau negeri saya, lagunya... Didik TV KPM. Murid-murid, kembali ke Didik TV KPM. Kita nak tahu apa pentingnya kita menghormati lambang-lambang setiap negeri di Malaysia. Jom kita tanya Cikgu AA. Silakan Cikgu. Okey, baiklah. Sebagaimana yang kita dah belajar dari awal tadi, yang mana negeri di Malaysia mempunyai ibu negeri dan juga bandar diraja. Yeah. Yang seterusnya kita juga dah belajar tentang lambang-lambang negeri Malaysia, yang mana setiap negeri mempunyai tiga lambang sebagaimana yang saya nyatakan tadi. Dan sebagai rakyat, adalah sangat penting untuk kita menghormati lambang-lambang negeri ini sebenarnya. Baik. Jadi, jom kita tanyalah anak-anak murid saya yang bersama saya dalam talian, apa kepentingan menghormati lambang negeri? Jadi mungkin kita boleh mulakan dengan yang paling atas, Akif. Akif boleh kongsikan dengan cikgu dan juga rakan-rakan di rumah, apa kepentingan menghormati lambang negeri ini, Akif? Silakan. Kepentingan menghormati lambang negeri dapat meningkatkan semangat patriotisme dalam diri. Okey, dapat meningkatkan semangat patriotisme ataupun sayang akan negeri dalam diri. Okey, yang seterusnya, Sherin, kongsikan kepada cikgu dan kawan-kawan di rumah. Silakan. Kepentingan menghormati lambang negeri. Kepentingan menghormati lambang negeri juga boleh menambahkan rasa kasih sayang akan negeri. Menambahkan rasa kasih sayang terhadap negeri. Seterusnya, kasih. Kepentingan menghormati lambang negeri iaitu meningkatkan perasaan setia terhadap negeri. Meningkatkan perasaan setia terhadap negeri. Dan yang terakhir, adik boleh kongsikan dengan cikgu dan rakan-rakan di rumah, apa lagi kepentingan menghormati lambang negeri ini, adik? Silakan. Kepentingan menghormati lambang negeri dapat untuk menggerakkan identiti negeri didiami. Okay, mengekalkan identiti, okay, untuk memastikan identiti setiap negeri itu terjamin. Dari itulah dia ya, empat kepentingan mengapa kita perlu menghormati lambang-lambang negeri ini sebenarnya, Nisa. Ya, cikgu. Baiklah cikgu, nampaknya kita sudah pun tiba di penghujung kelas kita, cikgu. Itulah dah habis rupanya. Ya, sedikit rumusan atau kesimpulan terhadap apa yang telah kita sama-sama belajar setakat hari ini, cikgu. Silakan. Okey, bagaimana yang saya nyatakan di awal tadi, kita pun telah membelajar tentang ibu negeri dan juga bandar diraja, yang mana saya nyatakan juga di awal tadi apa itu ibu negeri dan juga apa itu bandar diraja. Dan tidak semua negeri di Malaysia mempunyai bandar diraja, dan ada juga negeri-negeri Malaysia yang bandar dirajanya terdiri di dalam daerah utama ataupun dalam ibu negerinya sendiri. Baik. Yang seterusnya, kita pun dah belajar tentang lambang-lambang negeri, yang mana setiap negeri mempunyai tiga lambangnya yang tersendiri, iaitu bendera negeri, jata negeri dan juga lagu negeri. Dan akhir tadi dah dikongsikan oleh anak-anak saya empat kepentingan mengapa kita perlu menghormati lambang negeri ini sebenarnya. Baiklah. Dan sebagai rakyat Malaysia, Nisa, bukan sekadar kita perlu menghormati negara kita, Malaysia, sebaliknya sebagai rakyat untuk sesebuah negeri, maka kita perlu
perlu berbangga dan perlu ada rasa kecintaan terhadap negeri itu sebenarnya. Betul tu cikgu. Saya sangat bersetuju. Dan setelah aktiviti-aktiviti yang kita telah jalankan, bagaimana dengan prestasi keseluruhan murid-murid kita hari ini, cikgu AA? Bagaimana dengan pencapaian Kasih, Adib, Akif dan juga Syirin hari ini, cikgu? Okey, secara keseluruhannya saya sangat berbangga dan saya sangat gembira kerana keempat-empat mereka menunjukkan prestasi yang sangat-sangat baik. Terbaik. Tahniah. Termasuklah Nisa ya. Wah, terima kasih cikgu. Jadi saya ada hadiahlah untuk Nisa. Oh, ada hadiah untuk saya? Ini untuk Nisa. Ya, bendera Malaysia. Terima kasih cikgu. Kita nak ucapkan terima kasih kepada murid-murid di rumah, tetapi bagaimana murid-murid di rumah dan murid-murid yang lain ingin mendapatkan latihan pengukuhan, cikgu? Okey, latihan pengukuhan boleh didapatkan daripada portal ataupun laman sesawang sumberku.edu.my lah. Boleh layari laman sesawang tersebut dan boleh dapatkan latihan-latihan, contohnya latihan bagi topik yang kita belajar hari ini dan juga latihan bagi topik-topik yang lain sebenarnya. Ya, betul tu. Nisa ingin ucapkan terima kasih kepada Cikgu Wan Akmal dari SK Putrajaya Presi 18-1 kerana bersama-sama dengan kita. Terima kasih murid-murid di Google Meet dan terima kasih kepada jurubahasa isyarat kita hari ini, Cikgu Fikri dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor, Shah Alam Selangor. Kita nak akhiri episod kita hari ini dengan bersama-sama menyanyikan lagu. Jadi terima kasih murid-murid yang menonton Didik TV KPM. Saya Nisa K. Semoga kita jumpa lagi. Jom kita kibarkan bendera bersama-sama, Nisa. Ini sama-sama ya murid-murid di rumah. Merah mubara semangat wajah, putihmu bersih budi pekerti, kuning berdaulat payung negara, biru perpaduan kami semua. Puncak dunia telah kau kawan, lautan luas telah kau reda, membawa semangat jiwa merdeka, semarak jaya kami warganya. Empat belas melintang jalurnya, semua negeri dalam Malaysia. Satu suara, satu semangat, itu sumpah warga berdaulat. Jalur berdaulat. Didik TV KPM.